بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Kita bertemu di sesi ataupun di seri yang kedua dalam membahaskan tata bahasa asas bahasa Arab iaitu kali ini setelah kita selesai membincangkan tata bahasa asas bahasa Arab melalui buku yang berwarna hijau tu sekarang ni kita masuk pada sesi kedua iaitu untuk membahaskan tata bahasa asas bahasa Arab tetapi melalui surah-surah lazim dan dalam perancangannya kita akan mulakan daripada surah Al-Fatihah hinggalah surah uh, Wattuha. Jadi dalam uh, pengenalan ni saya ingin uh, menghuraikan sedikitlah tentang nota yang kita akan gunakan dalam uh, sesi yang kedua ini ataupun dalam siri yang kedua ini uh, iaitu untuk mengkaji surah-surah lazim uh, dari perspektif uh, mengaplikasikan asas-asas bahasa asas bahasa Arab. Eh uh, sebagaimana dalam paparan ni kita mungkin elok kita boleh baca bersama untuk mendapat gambaran bagaimanakah perbahasan yang akan dilaksanakan dalam sesi berikutnya. Dan saya insyaAllah akan postkan yang terkini nota ini kerana dari semasa ke semasa ada lah Jadi sebagai pendahuluan, jadi dicatatkan yang pertamanya surah daripada Al-Quran yang dipetik daripada laman web berikutnya. Iaitu saya menggunakan... Jadi di sini teks yang ni teks teks semua daripada um, khat al-Quran ini diambil daripada laman web yang tertera di atas tu. Jadi kita mungkin boleh lihat sedikit ni laman web tu. Jadi saya akan uh, kita akan pergi ke laman web tu insya-Allah. Um. Okay, jadi inilah dia uh, di, di paparan kita ni ini adalah laman web yang saya petik uh, teks uh, khat uthmani khat yang yang digunakan dalam nota kita. Baik, kita sambung perbincangan kita. Jadi yang pertamanya telah dipincangkan di sini iaitu uh, petikan ni daripada khat uthmani untuk teks al-Quran dipetik daripada laman web yang tertera di sini. Baik, kemudian kalau kita lihat a uh, Contoh dalam nota kita yang akan gunakan paparan uh, Al Quran teks Al Quran daripada Surah Al Fatihah umpamanya diikuti dengan terjemahan terjemahan yang agak bebaslah uh, terjemahan ini dipetik daripada um, website iaitu uh, ini iaitu UIE pun tak salah saya. ini dia website dia eh. ini website dia I, I U M E D U dot my lah. Jadi, kalau awak fatihah ni, saya, saya, petik terjemahan daripada sini lah dan seterusnya insyaAllah pada surah-surah yang uh, akan datang baik itu uh, nombor dua kemudian nombor tiga warna teks Al-Quran dibagikan kepada tiga seperti berikut eh, warna hitam kata nama hijau kata kerja telah berlaku biru kata kerja sedang berlaku dan merah kata huruf ini uh, tidak seperti setengah-setengah uh, Al-Quran yang ada sekarang ni yang mana diwarnakan mengikut waqaf dan ibtida mengikut waqaf dan ibtida tapi saya rasa kalau kalau ada Al-Quran yang uh, di uh, diwarnakan mengikut uh, pembahagian perkataan dalam bahasa Arab, perkataan dalam bahasa Arab tu bagi tiga 3 saja. Perkataan tu bagi tiga, 3 iaitu kata huruf ataupun kata kerja nanti bagi ber2 telah berlaku dan sedang berlaku ataupun kata nama. Jadi, kebanyakan ialah kata nama. Jadi, di sini yang hitam, warna hitam itu ialah kata nama. Seperti inilah. Dan, warna merah itu ialah kata huruf. Jadi, dari segi terjemahan uh, literalnya ataupun terjemahan prakatanya juga diwarnakan begitu. Jadi, kalau perkataan ini dengan di merahkan, maksudnya B di sini ialah kata huruf. Dan, kalau yang hitam semua itu, itulah kata nama. Dan, kalau kata kerja terbagi pada dua lah, dua jenis. Kalau warna biru, maknanya kata kerja sedang berlaku. Kata kerja sedang ataupun akan berlaku, warna biru. Iaitu, engkau kami sembah. Jadi, yang, yang engkau di sini, bagi contoh Yang engkau di sini ialah uh, hitam. Jadi, inilah kata nama. Jadi, biru ni ialah kata kerja sedang berlaku. Dan kalau kata kerja setelah berlaku, diwarnakan dengan warna hijau di sini. Ya an'amta, maksudnya, telah engkau nikmatkan di sini juga dicatatkan uh, terjemahannya begitu mengikut warna jadi diharapkan dia mudahlah dia membaca dia tidak melihat terjemahan dan dia boleh lihatnya setiap tiap uh, warna ni melambangkan sama ada kata nama ataupun kata kerja ataupun kata hurufnya itu dilambangkan dengan uh, warna hitam dan warna uh, merah dan warna biru ataupun hijau jadi itu ialah tentang bagaimana uh, teks Al-Quran diwarnakan mengikut pembagian kata dalam bahasa Arab ada setiap nota di sini walaupun Alif Lam sebenarnya Alif Lam ni ialah kata kata huruf, eh. huruf kerana dia agak kecil eh. dia agak kecil dan uh, dia, dia memang terdapat ciri cedera ni ialah dia ditulis sebelum kata nama jadi saya tidak mewarnakan Alif Lam ni eh. uh, contoh ni lah alif-lam saya tak warnakan dia saya kekalkan dia dengan warna uh, hitam alif-lam tu sebenarnya ialah kata huruf dan rahman di sini sebagai contoh ialah kata nama kita teruskan melihat nota ataupun kita baca nota di sini huraian dan analisa perkataan diputih daripada laman, ini laman dia huraian dan analisa maksud apa huraian dan analisa huraian yang pertamanya ialah huraian dari saya sendirilah di mana saya huraikan saya huraikan tiap-tiap perkataan dan di format begini ada perkataan tiap-tiap ada dua aspek apa ni uh, huraian ni huraian pertama ilmu saraf dan keduanya ilmu nahwu ilmu saraf aspek pertama dihuraikan tiap-tiap perkataan tu dihuraikan pertama dengan maknanya jadi ini ada huraian apa makna b iaitu maknanya dengan huraian ni dia ialah kata huruf pembaris bawah ataupun uh, harfujar jar kalau diistilahnya dan adalah huraian sedikit ini di buku surat 221 dan begitulah seterusnya iaitu huraian ada analisa yang korang kita ni ialah berdasar pada dua aspek ilmu soraf iaitu ilmu perkataan yang berwazan kalau dia, dia ada wazan kita akan huraikan dengan wazan ni seperti inilah kalau rahim dan rahman ni ada wazannya ini wazan dia wazan limanya dan uh, kita huraikan supaya kita boleh memantapkan lagi uh, Kepahaman kita terhadap wazan tersebut Kemudian aspek kedua ialah ilmu nahu Ilmu nahu ialah ayat bahasa Dengan mengambil kira baris akhirnya Kenapa baris akhirnya berubah daripada atas, bawah dan depan Dan di sini kita masuklah Dalam konsep ataupun satu huraian Apa yang disebut sebagai CTA Cerita tentang apa Dan ACN apa ceritanya Di ayat mesti mengandungi dua benda Tiap-tiap ayat yang kita nak kaji nanti insyaAllah Kita akan bincangkan ini cerita pasal apa ayat ini Kemudian apa cerita dia? Kemudian adalah huraian-huraiannya seperti huraian untuk tempat ataupun masa ataupun sebab dan sebagainya dan ada huraian ringkasnya di muka surat 148 dalam buku kita insya-Allah. Dia boleh rujuklah. Jadi sekarang ini saya nak perkenalkan saja format nota ini kerana kita tak ada buku lagi. Dan dalam perancangan insya-Allah kalau selesai sampai surah Tuhan mungkin bolehlah digabungkan dan dijadikan buku untuk dimanfaatkan dirujuk bersama. Jadi uh, ini adalah bentuk uh, bentuk uh, nota yang akan kita gunakan dalam um, sesi ataupun siri yang kedua ini. Seterusnya kita terus pembacaan iaitu uh, huraian uh, yang pertama huraian uh, yang itu pihak saya sendirilah guna huraian dan setiap perkataan dipetik daripada tafsir ni website ni dan juga makna makna Al-Quran ataupun tafsir ringkas Al-Quran dipetik juga daripada website ni jadi kalau kita lihat aa, dalam nota kita ni selepas ada huraian dari aspek ilmu syaraf dan ilmu nahu kita ada apa yang dipanggilkan B itu bahagian B itu iaitu aplikasi ilmu syaraf dan nahu jadi kalau kita lihat semula eh, dalam nota kita ni aa, aa, kita ambil daripada sini dan uh, sebagai format umumnya iaitu perbahasan kita akan terbagi pada lima bahagian lima ya? bahagian jadi uh, uh, jadi uh, kita tengok petikan dulu ya, dalam dari segi website jadi di sinilah inilah websitenya di mana uh, saya ambil uh, sama ada perbahasan tentang tiap-tiap perkataan ataupun uh, tafsir ringkas ini ya, sebagai contoh ya, kalau kita lihat bihan bismillah kalau ada pun sini ya. tekan dia ya. klik dari segi huraian al-mustarib al-munahaut saya ambil daripada tajuk ni di sinilah iaitu oops. saya ambil daripada bahagian ulum dan kalau kita scroll ke bawah ni tahlil Kalimat al-Quran nah, di sini uh, tahlil ni buku ni uh, tadi daripada 9 jilid ya jadi, kalau klik sini ini lah huraian dia. dia huraikan satu persatu Bismillah Bismillahirrahmanirrahim Bak di sini isim Cuma Dan insya insyaAllah kita akan uh, lalui Ataupun kita akan um, uh, bincangkan ni lah Jadi itu sebagai contohnya dalam uh, Nota kita ni Ataupun ada nota di sini lah Saya petik ni dah saya pastekan di sini Untuk kita bincang bersama uh, Dan dari segi tafsir ni saya petik daripada nanti saya huraikan ya. saya petik daripada sama juga daripada uh, mas, sumber yang sama dan kalau kita lihat sebagai contohnya pada sini kita pergi kepada tafsir iaitu saya ambil daripada Al-Mukhtasar Al-Mukhtasar ini adalah huraian dia Adi, Mukhtasar uh, nama dia Al-Mukhtasar fi tafsir dan uh, dihuraikan begini dan Okay, InsyaAllah nanti dalam perbincangan uh, kita akan gunakan inilah Hanya sedikit perubahan Sedikit perubahan di sini Jadi sini kita kita lihat semula ini, Iaitu perbahasan terlebih lima bahagian Yang pertama tadi A itu Analisa tiap, setiap ayat Al-Quran dari aspek ilmu saraf dan ilmu nahu Kemudian aplikasi ini dia yang aplikasi Latihan aplikasi ilmu saraf dan nahu Terhadap teks-teks bahasa Arab yang tidak berbaris teks yang digunakan dipetik dari laman web sini yang sebagaimana kita lihat tadi. Teks ini dibagi kepada dua, iaitu bahagian pertama ini perbahasan kategori perkataan dan perubahan baris akhir perkataan. Itulah dia yang pertama tadi. Dan kemudian ada ringkasan tafsir ayat yang diolah itu sendiri saya sendiri olah dalam bentuk soal jawab untuk mudah di untuk mudah memantapkan konsep fungsi tata bahasa dengan menumpukan kepada rukun ayat Iaitu ayat mesti ada dua, dua, dua rukun ni Iaitu cerita tentang apa Apa ceritanya Kemudian huraian bagi uh, Setiap rukun ini sama ada kalau dihuraikan dari aspek objek kata kerja Ataupun masa berlaku, tempat berlaku dan sebagainya Jadi, uh, saya olah sendiri dalam bentuk soal jawab eh. Ini kalau lihat sebagai contoh Sebagai contoh saja nah, Ini tadi Soalan-soalan uh, eh. Saya dah olah uh, yang soalan yang dipetik tadi tu Kemudian dalam bentuk uh, tafsir ringkas tu dalam bentuk soal jawab. Kita macam contoh beginilah. Aina nazalat surah Al-Fatihah? ini jawapan dia. Nazalat surah Al-Fatihah fi Makkah Al-Mukarramah. Dan seterusnya lah apa yang berkaitan dengan uh, yang nak dibincangkan tu. Bahagian B iaitu akan dihuraikan dipetik daripada uh, teks bahasa Arab yang tidak berbaris ni kerana kita nak aplikasikan ilmu sarf dan nahu. Yang bagian pertama dia menceritakan tentang pembahagian perkataan dan sebagainya bahagian kedua ringkasan tafsir pun dipetik daripada teks asal yang tidak berbarisan kita akan bincang bersama lah bagaimana nak membaca dengan barisan betul baik kemudian bahagian C pula ada latihan tambahan wazan lima oleh kerana wazan lima ni penting jadi diletakkan ini, iaitu bertujuan untuk memantapkan wazan lima bagi perkataan asas yang terdapat dalam teks petikan bahasa Arab tu ni sebagai contoh ni sebagai contoh saja jadi dalam teks ni kita petik di sini nak latih membaca ni ada perkataan-perkataan seperti ini tahlil eh? tahlil kalimat al-Quran jadi perkataan tahlil ni wazan lima ni bagaimana jadi itu yang diuraikan dalam um, bahagian C di sini latihan tambahan di tahlil ni sini perkataan tak baris ni nak baca bagaimana gunakan wazan ni taf'il jadi dah bila kita tahu dia taf'il dia ada tiga huruf lah asalnya itu fa'il lah dia asal, huruf ni lah ha lam lam Inilah tiga huruf asalnya. Jadi, nak membaca perkataan ni bagaimana? Menggunakan wazan taf'il, kita akan baca. Tahlil. Dan kita letakkan makna perkataan tu. Analisa. Tahlil tu makna analisa. Dan wazan lima dia macam mana? Daripada kumpulan kedua. Kedua dan berganda. Berganda, berganda maksudnya apa? Dia muda'af. Muda maksudnya bahagian a'in uh, dan lam. Dia sama huruf. Jadi, wazan ni ialah fa'al, fa'il, mu'fa'il, mu'fa'al, taf'il. Jadi... Kataannya, perkataan kata kita telah berlakunya ini ini perkataan tidak baris nak sebut macam mana menggunakan wazan ni fa'al kita sebut dia halal jadi ini sengaja tidak ada baris lah daripada supaya kita boleh melatih supaya kita menghafal ni wazan lima bagi kumpulan kedua ni fa'al yufa'il mufa'il mufa'al dan taf'il dan bila kita melihat ni kita aplikasikan wazan lima bagi kumpulan kedua kita boleh Baca, tak senang tak berbual ni Halal, yuhallil, muhallil mengikut wazan ini. Muhallal mengikut wazan mufa'al dan tahlil mengikut wazan ataupun uh, mengikut um, kata terbitan ni iaitu taf'il, tahlil. Itulah yang dimaksudkan dengan um, yang bahagian C di sini. Iaitu latihan tambahan wazan lima bertujuan untuk mantapkan wazan ini bagi perkataan asas yang terdapat dalam teks petikan dalam bahasa Arab itu yang tidak berbaris baik, seterusnya ada bagian ini, latihan pertuturan mudah soal jawab ringkas yang boleh dipraktikkan dalam perbuatan harian dengan menggunakan struktur ayat Al-Quran yang dianalisa ini sebagai contohnya ini nak kasih gambaran, nota kita bagaimana di-design di, di nanti insyaAllah dan ayat-ayat uh, ataupun surah-surah berikut nanti beginilah strukturnya. Jadi kagahlah uh, kita terlepas satu apa ni kelas katakan jadi kita tahulah bagaimana struktur itu dibincangkan. Ya. Baik, bahagian uh, seterusnya iaitu bahagian D latihan pertuturan mudah. Jadi kita pertuturan mudah ni dipetik daripada ayat yang dibincangkan, ayat yang dibahaskan. Contohnya dengan kereta kenapa disebut dengan kereta? Kerana dalam ayat kita terdapat Iaitu bismillah dengan nama Allah Jadi ada perkataan bi Iaitu dengan isim Allah Jadi itulah Kita boleh gunakan Struktur ni Bi as-sayyara Untuk uh, latihan kita Cuba uh, Kalau boleh bertuturan yang mudah Menggunakan struktur ayat Yang kita bahaskan tu Jadi uh, ungkapan dia dengan kriteria bagaimanakah kita boleh buat Soal jawab Uh, yang mudahnya kita boleh soal bagaimana kamu pergi ke sekolah Adik, macam mana nak cakap dalam bahasa Arab yang tak berbaris ni kaifa hmm. ila al madrasa untuk lelaki perempuan kaifa tadhabin ila al madrasa jawapan dia dengan kereta bi asyara ataupun jawapan kedua ni lebih panjang sikit saya pergi ke sekolah dengan kereta hmm. adhab ila al madrasa bi asyara jadi di sini saya inginlah dari mari apa ni perhatian sikitlah. Jadi saya harap pada sesi akan datang ni saya harap ada yang apa ya, ada yang bersedia untuk sukarelawai untuk membaca nanti. Untuk membaca yang pertamanya membaca setelah saya bacakan ataupun selepas kita bincang bersama adalah ada seorang atau dua orang yang mampu ataupun yang akan dengan sukarela membaca semula. Jadi tujuan membaca ni supaya kita rasa bagaimana kita boleh baca teks yang tidak berbaris ni dan apabila kita dah mampu membaca nanti kita akan rasa bahawa kita ada peningkatan dalam uh, menguasai bahasa Arab. Ni. Jadi saya haraplah akan ada uh, apa ni, uh, peserta yang volunteer untuk membacanya tidaklah. Yang buat dari sekolah kan? saya panggil nama usuh baca dan sebagainya. Jadi um, adalah yang akan boleh kita baca dan kita akan lihat bacaan ni bagaimana sama ada perlu dibaiki ataupun adakah sebutan dia kurang jelas ataupun panjang pendek dia ambil kira ataupun sabdu dan sebagainya jadi itu insyaAllah saya akan apa ini kita akan laksanakan di samping membaca membaca teks yang tak berbalis ni dalam bagian B Jadi adalah juga kita akan buat insyaAllah bahagian seterusnya dan dari segi sesi soal jawab pun begitu lah iaitu sesi soal jawab pertuturan uh, mudah jadi mungkinlah kita, kita boleh tanya bagaimana kamu pergi sekolah kaifatah dhab ila al madrasah jadi naklah dengar jawapan dia bisayara ataupun adhab ila al-madrasa bisayara sama ada saya sendiri akan soal jawab ataupun kemungkinan ada di dua dua peserta lah yang uh, boleh melaksanakan latihan ni jadi itu ialah untuk bahagian D ya, itu bahagian D latihan pertuturan mudah. Dan terakhir sekali maksudnya setiap-tiap ayat ya, ia terdiri daripada lima bahagian. Ya. Bahagian ini ialah kaedah tata bahasa. Jadi di sini kita akan senaraikan kaedah tata bahasa atau garis pandu untuk mengenal pasti baris-baris perkataan, makna satu perkataan, makna ungkapan atau makna ayat. Tapi sebagai contoh beginilah jadi kalau ada bagi Contohnya Ada bahagian ungkapan Dua perkataan yang selain kata kerja Sekiranya perkataan kedua bukan sifat Bagi perkataan pertama Baris akhir perkataan kedua Wajib dibalas dengan baris bawah bagi Contohnya beginilah Dua perkataan Perkataan yang kedua ni bukan sifat bagi yang pertama Ini kalimat saya itu perkataan-perkataan Tahlini analisa Jadi apabila nak kaedah di aplikasi kaedah ni perkataan ta di sini wajib dia beri bawah jadi tahlil kalimat yang ni kena beri bawah lah. kemudian kita analisa lagi kalimat dengan Al-Quran adakah Al-Quran sifat bagi kalimat tidak dia apabila dia bukan sifat wajib baris akhirnya nun ni beri bawah hanya di perkataan yang pertama je lah tahlil nak sebut tahlilu ataupun tahlila ataupun tahlili jadi ini kaedah-kaedah lah iaitu kalau dua perkataan Perkataan kedua ni bukan sifat bagi yang pertama Baris akhir perkataan ini wajib diberi bawah Jadi Tahlil kalimati kena beri bawah Kemudian Al-Quran dengan kalimat tu kita analisa Dua perkataan Perkataan kedua ni ialah Al-Quran Al-Quran bukan sifat Dia bukan besar Kecil, panjang, pendek dan sebagainya Jadi dia bukan sifat Jadi wajib pada akhir ini bawah Jadi nak baca ni Tahlil kalimati Al-Qurani jadi dari semasa ke semasa bila kita jumpa um, apa ni, uh, struktur tertentu, kita akan uh, rujukkan kepada apa yang dikatakan kaedah tatabahasa. Uh, begitu juga dan seterusnya. Jadi insyaallah bila dah siap nanti kita akan perlukan sini dan bolehlah uh, dirujuk bersama. Baik itu ialah tentang um, tentang i. Eh. Jadi itulah dia tadi. Eh. Jadi uh, kaedah tatabahasa. Um, untuk di bahagian ini e. jadi ini ialah uh, ringkasan eh, tentang nota yang akan digunakan dalam uh, siri yang kedua ni. Jadi terdiri daripada lima bahagian jadi ini surah Fatihah pun begitu dan uh, surah Nas seterusnya pun begitulah, dia ada lima bahagian, jadi kalau tujuan begini, kalau kita tahu struktur pembincangan kita ni, senang lah kalau kita terlepas satu uh, satu online kita kan, jadi pembahasan seterusnya pun kita tahu lah. mula-mula kita akan uh, menganalisa uh, menganalisa setiap ayat dalam Quran tu dalam surah tu dan menganalisa dari aspek dua aspek lah uh, sama ada uh, aspek uh, ilmu sarah ataupun aspek ilmu lahu itu bahagian A kemudian uh, bahagian B pula kita ada petikan yang original dalam bahasa Arab dan kita nak cuba membaca dengan bacaan yang betul dia menyebut baris-baris dia dengan betul dan petikan itu tidak berbaris jadi itu ialah aspek kedua dan aspek ketiganya ada latihan tambahan kalau kita jumpa suatu perkataan dalam uh, dalam apa ni dalam teks yang kita petik tu um, ada yang perlu dibincang dari segi wazan untuk mantapkan lagi wazan lima kita akan senaraikan dan kita akan bincang wazan lima di apa dengan harapan bahawa wazan lima tiap-tiap kumpulan kata kedua tu akan jadi lebih mantap kena ada latihan uh, nombor D ni adalah latihan pertuturan mudah yang dibentuk berasaskan kepada struktur ayat yang dianalisa jadi lah um, <coughs> latihan apa, apa, ni pertuturan mudah tu begitu sifatnya kemudian yang terakhir ada kata-kata bahasa yang kita akan ulang-ulang supaya bila kita baca teks bahasa Arab kita tahu Uh, kita tahu makna perkataan yang ada alif lam Apa beza dengan perkataan yang tak ada alif lam Yang ada alif lam Dan baris satu perkataan tu kenapa dia dibaliskan Baris depan, baris bawah adalah Dia punya apa, kaedah-kaedah Ataupun uh, tips ya, Tips atau garis pandu Untuk uh, yang boleh kita gunakan Untuk baca teks uh, Yang tidak berbaris dan kita yakin Kita baca tu betul ya. Jadi uh, itulah uh, Hurayan tentang bentuk nota yang akan digunakan uh, dalam sesi-sesi online kita yang akan datang uh, daripada sekarang dan daripada um, pada minggu depan insyaAllah dan juga seterusnya sampai diizinkan Allah semakin kita sempat tapi perancangan ni ialah kita akan bincangkan daripada surah al fatihah hingga surah Al-Duha dulu kalau dah selesai nanti uh, mungkinlah kita akan lihat semula lah kita nak sambung sesi ketiga dan sebagainya jadi ini ialah uh, huraian, ring, huraian ringkas tentang nota yang akan digunakan dan saya akan uh, postkan dalam grup kita. Bolehlah an, apa ni, peserta melihat terlebih dahulu ataupun cuba cubalah memahami ataupun membincang ataupun menganalisa terlebih dahulu. Dan bila kita online nanti, kita akan uh, senang untuk berbincang. Uh, lah. Dan pendekatan saya online kali ini ialah saya tidak jadi tidak terburu-buru untuk menyelesaikan sesuatu uh, tajuk eh. jadi insyaallah saya akan buka untuk uh, siapa nak mencelah bertanya uh, ataupun nak apa ni uh, mantapkan lagi kefahaman dan sebagainya jadi insyaallah boleh dibuka main ataupun uh, diberi apa ni beri dalam chatting katakan dan kita akan bincang semula eh segala asas-asas yang kita telah lalui sebelum ni jadi sekarang ni kita nak aplikasikan asas tu supaya asas-asas tu kita akan jadi lebih mantap dan kita boleh membaca teks yang, yang tidak berbaris dengan yakin dan dengan selesa lah. Kerana kita nak ingatkan semula bahawa belajar bahasa Arab ni objektif terakhirnya di samping lah nak memahami Quran dan sebagainya ialah kita boleh membaca teks yang tidak berbaris. Jadi itu yang kita nak perbanyakkan aplikasi dia Beginilah bagi contoh Ini tak baris nak baca macam mana ni Jadi kena ada ilmu asas tu eh? Kerana ni tak lari daripada ilmu asas Iaitu ilmu saraf Membentuk perkataan dengan wazan Bagaimana nak sebut ni Ni ya kafa ke nak sebut Yi kufi ke nak sebut macam mana ni Kena ada dia punya kaedah-kaedah dia Kerana perkataan ni kalau dia tidak Kalau dia tidak ada wazan kita hafal dia Macam ni indah-indah kita hafal dia kalimah contoh ni kita apa dia tak perlu kita bincang wazan lima dia tapi setengah perkataan mempunyai wazan lima dan kita perlu memantapkan semula nah, wazan lima ni dan juga kalau dalam ayat kita nak tahu baris akhir dia apa dia Ini nah, ni al-ismu ke al-isma ataupun al-ismi kenapa begitu kalau kita sebut al-ismu kenapa al-ismu tidak al-isma kemudian uh, kenapa nak sebut macam mana ni nak sebut Yazkur ke Yudhakir ke Yudhkar ke orang sebagainya ini nak sebut i'rabuhu Buhu ke Iqra, Bahu, Iqra, Bi ini kita nak bincangkan dalam siri yang kedua ni iaitu berdasar pada objektif pelajar yang belajar bahasa Arab dia mampu membaca teks bahasa Arab yang tidak berbaris dan memahami maknanya dan seterusnya pembahasan-pembahasan tentang kata-kata itu ini lah dia apa ni borang yang ringkas tentang nota yang akan digunakan dan juga bagaimana sesi a seterusnya insyaallah akan dilaksanakan. Jadi saya, begitu juga kita akan gunakan Zoom yang Zoom yang percuma ni iaitu 40 minit dia. Jadi kita kita selepas 40 minit dia akan automatik berhenti jadi kita terpaksa lah mengkon ya ataupun kita terpaksa merancang supaya perbincangan kita tiap-tiap sesuatu, satu sesi itu dalam, tidaklah melebihi daripada 40 minit baik, saya rasa itu sahaja yang nak saya terangkan, nak saya uraikan untuk sesi pengenalan pengenalan ataupun pendahuluan siri yang kedua ni iaitu membaca menganalisa um, teks Al-Quran daripada surah Al-Azim daripada surah Al-Fatihah hingga surah ad insya insyaAllah jadi um, saya kata itu saja untuk kali ini dan kita berjumpa lagi insyaAllah pada sesi-sesi akan datang sekian saja subhanakallah wa bihamni ashadu an la ilaha illa anta astaghfirullah wa atubu ilaih assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh